Bersama iringan doa daripada ibu, ayah dan keluarga, maka pada tanggal 17 Disember 1995, lahirlah puteri bongsu bagi pasangan Encik Muhammad Zaini bin Abdul Aziz dan Puan Liza binti Cik Rus di Hospital Kuala Kubu Baru, Selangor. Puteri bongsu tersebut diberi nama Nurfarah Afikah binti Muhammad Zaini. Beliau merupakan anak kedua daripada 5 orang adik-beradik. Beliau menerima pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Kuala Kubu Baru 2, Selangor Darul Ihsan dan seterusnya menyambung pengajian di Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Haji Kamarudin. Beliau merupakan seorang pelajar yang bergiat aktif dalam bidang kepimpinan, sukan, badan beruniform co-curriculum di peringkat daerah dan negeri. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nurfarah Afikah binti Muhammad Zaini. Saya melanjutkan pengajian diploma saya di Politeknik Nilai dalam jurusan Diploma Kewangan dan Perbankan Islam. Sepanjang 3 tahun pengajian saya di Politeknik Nilai, saya telah menceburi beberapa organisasi di mana itu merupakan satu platform untuk saya mengasah soft skill yang ada dalam diri saya. Saya menceburi kelab-kelab organisasi yang ada di Politeknik seperti Pusat Islam, Rakan Peterus dan kelab DIB, Kewangan Perbankan Islam dan beberapa kelab-kelab yang lain. Dan seterusnya, untuk tahun kedua pengajian, saya mula bertanding untuk Majlis Perwakilan Pelajar dan Alhamdulillah rezeki saya dan saya dapat menceburi platform tersebut selama 2 tahun. Walaupun agak sibuk sedikit dengan penglibatan di luar kelas, tapi saya tidak boleh melupakan tugas hakiki saya berada di Politeknik Nilai, iaitu untuk belajar. Dan yang kedua, barulah saya masuk ke platform-platform untuk mengasah bakat dalam diri. Alhamdulillah, saya telah pun mendapat anugerah Ketua Jabatan untuk beberapa semester sepanjang pengajian saya di sini. Sekarang tahniah saya ucapkan kepada saudari Nur Afikah binti Muhammad Zaini. Semoga kejayaan ini dapat dijadikan inspirasi dan contoh kejayaan kepada semua pelajar Politeknik Nilai. Kejayaan anda merupakan kejayaan buat kami semua warga Politeknik Nilai. Juga di sini saya ingin ucapkan tahniah kepada semua graduan Politeknik Nilai yang berkumpul pada hari ini. Kejayaan anda adalah lambang kejayaan kami warga Politeknik Nilai. Semoga anda semua terus cemerlang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersempena Majlis Konvokesyen kali ke-8 Politeknik Nilai Negeri Sembilan, saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan juga tahniah kepada saudari Nurfarah Afikah atas pencapaian yang sangat membanggakan pada hari ini. Sepanjang mengenali beliau sebagai pelajar Diploma Islamic Banking and Finance di Politeknik Nilai selama 3 tahun ini, beliau merupakan seorang pelajar yang sangat komited terhadap tugas-tugas akademik dan co-curriculumnya. Beliau juga merupakan pelajar yang terlibat aktif dengan pelbagai aktiviti luar kelas dan dapat menonjolkan ciri-ciri kepimpinan yang sangat tinggi. Saya ucapkan tahniah sekali lagi dan saya mendoakan agar saudari Nurfarah Afikah terus maju dalam apa jua bidang yang diceburi dan berjaya dunia akhirat. Terima kasih. Sebalik pencapaian yang saya dapat, saya ingin mengucapkan terima kasih sangat-sangat, terima kasih yang tak terhingga, terutama sekali untuk kedua ibu ayah saya sendiri. Ibu ayah, terima kasih untuk semua apa yang ibu ayah dah bagi pada Ika selama ini daripada Ika kecil sampailah sekarang. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada semua para pensyarah, staf-staf Politeknik yang banyak mengajar saya dalam kelas, luar kelas, macam-macam ilmu yang saya dapat. Terima kasih sangat-sangat atas semua ilmu-ilmu yang dah diberikan. InsyaAllah saya guna pakai untuk masa depan saya dan dalam sekarang pun saya masih menggunakan apa yang saya pelajari. Dan terima kasih juga untuk kawan-kawan saya, kawan-kawan yang banyak membantu, kawan-kawan kelas, kawan-kawan setiap organisasi yang saya dah masuk dan terutama sekali adalah kawan-kawan MPP saya sendiri yang 2 tahun menjadi keluarga kedua saya di Politeknik Nilai. Terima kasih sangat-sangat atas segala pertolongan, tunjuk ajar, pengorbanan
yang anda semua berikan untuk saya sehinggalah saya dapat apa yang saya dapat pada hari ini. Terima kasih sangat-sangat.